rahmatullahi wa barakatuh Alhamdulillahi wa kafa Wassalatu wa ala rasulihil mustafa Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ayna bi ila yaumiddin amma ba' Saudara sidang penonton Yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang terus memberi kesempatan kepada kita untuk kita berada di pagi ini. Mudah-mudahan kita mulakan pagi ini dengan azam dan tekad menjadi manusia yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya kehidupan di dunia ini adalah sebagai ujian kepada manusia. Ujian kepada manusia untuk melihat sejauh mana manusia ini menggunakan segala nikmat yang Allah Ta'ala kuniakan itu untuk dijadikan nikmat itu sebagai wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesuai dengan kejadian kita yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala ini ialah untuk mengabdikan seluruh kehidupan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita menjadi makhluk yang taatkan Khalik. Menjadi manusia yang taatkan pencipta kita iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam kehidupan kita sebagai manusia ini di antara perkara yang perlu kita lakukan ialah kita mencari rezeki yang halal, rezeki yang berkat. Rezeki yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita itu hendaklah kita usahakan, kita ikhtiar, kita cari supaya rizki itu benar-benar diberi keberkatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan memang tugas manusia kalau nak jadi manusia yang dekat dengan Allah, manusia sepatutnya berusaha dan berikhtiar mencari rizki. Kerana itu Sayyidina Umar pernah menyatakan wala yaq'udu ahadukum an talabir rizq wa yaqul Allahummarzuqni وَقَدْ عَلِمَ أَنَّ السَّمَاءَ لَا تَمْتُرُ ذَهَبَ وَلَا فِضَّةَ Kata Sayyidina Umar, janganlah kamu duduk ataupun kamu berlengah daripada mencari rizki Allah subhanahu wa ta'ala. Kamu tak buat apa-apa untuk mencari rizki Allah. Kamu tak berikhtiar, kata Sayyidina Umar. Kamu tak berusaha. Kamu tak bersungguh-sungguh mencari rizki Allah. Tetapi kamu hanya berdoa kepada Allah Allahumma rizukni. Ya Allah, ya Tuhanku, beri rizki kepada aku. Kunialah kepada aku rizki. Hanya dengan doa. Hanya dengan lidah menyatakan, minta kepada Allah supaya beri rizki. Sedangkan, kamu tahu bahawa sesungguhnya langit itu tidak menurunkan emas ataupun perak. Langit tidak pernah menurunkan kepada kita emas dan perak yang turun ialah air. Oleh kerana itu manusia menurut Sayyidina Umar perlu berusaha, perlu berikhtiar supaya dia mendapat rezeki yang halal, rezeki yang berkat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itulah mencari kerja, mencari usaha, mencari rezeki adalah suatu perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Namun dalam kehidupan biasa ini barangkali ada orang yang mempunyai pendapatan tetap dia bekerja di satu tempat, bekerja dia tetapi barangkali kadang-kadang tidak mencukupi. Barangkali dengan rezeki yang ada sekarang, dengan dia bekerja tetap itu tidak cukup untuk menampung kos misalnya. Maka Islam membenarkan dia mencari pendapatan sampingan. Berusaha dan berikhtiar supaya dapat menambah pendapatan ini tidak salah. Tetapi dalam dia mencari rezeki yang lebih ini Hendaklah dia ingat bahawa rezeki ini adalah suatu kurniaan Allah subhanahu wa ta'ala Walaupun dia berusaha, dia berikhtiar, dia ingat, dia kena ingat Bahawa rezeki adalah hak milik Allah subhanahu wa ta'ala Yang Allah ta'ala kurniakan kepada sesiapa yang dia kendaki Oleh kerana itu kita berusaha kita berikhtiar mencari rezeki tambahan, mendapatkan pendapatan sampingan, itu tidak salah. Tetapi kita kena ingat, Ar-Razak yang maha pemberi rezeki ialah Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan dalam fikiran kita, bila kita dapat pendapatan sampingan, maka kita dapat segala-galanya kita ingat bahawa rezeki itu adalah kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala dan keningat dalam kita mencari rezeki sampingan ini ataupun pendapatan sampingan ini jangan kita nak milik orang lain hak orang lain kita nak ambil hak orang lain kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis menyebut alaika bil ya'si mimma fi aidinas fa innahul ghina wa iyyaka wat tama fa innahu al hadi atau sallallahu alaihi wasallam sabda rasulullah hendaklah kamu putus asa daripada apa yang ada di tangan manusia jangan berharap hak orang lain jangan kita rasa nak benda ataupun milik orang lain fa innahul ghina itulah kekayaan kaya macam mana kalau sesuatu itu adalah rizki orang lain milik orang lain kalau kita tengok kita tak nak rampas milik orang itu maka itulah suatu ghina suatu kekayaan yang Allah taala berikan kepada kita wa ya kawat wattama jangan sekali-kali kamu tamak kata nabi jangan kamu menjadi manusia yang tamak kerana tamak itu merupakan kefakiran yang akan datang kepada kita sini minta kerja tak buat Mimpi apa? Apa yang sebenarnya kau nak cakap dengan aku? Ha, Misha? Mesti nak tipu ngamir pun Sebab Cik tak boleh tipu Misha Macam ada isteri Kalau orang-orang dalam rumah ni tahu lah hal aku Bunuh kau Ya Allah Misha, lamanya Mak tak jumpa Sekali kalau aku dah benci dengan orang tu Selama-lamanya lah benci Dendam Setiap selasa sebelas malam Hanya di TV3 Legenda Akukah Tanggang Siapa nak ke mana nak? Siapa nak bagi tahu lah Kenny bayu? bayi Kena aku keluar dari sini. Kau yang sepatutnya keluar dari sini. Please, datu Isha. Get off my house. Kan dia dah bagi amaran. Jangan pecahkan rahsia dia. Nanti dia marah. Ah, ah. Abang Iwan dah bagi tahu. Abang amaran. Rizwan kena tembak, Umar. Siapa yang tembak dia? Akukah Tangga di TV3. tak payah nak kisah pasal saya tu lah. Saya dah tak ada apa-apa dah pun. Jangan cakap macam tu. Awak masih ada Aisyah lagi. Dia nak awak. Farah sendiri sanggup madu. Farah tak kisah kalau kita kami esok pun bang. Aku kena lari. Sebab aku dah bunuh orang. Kau. Cinta Zora lagi ke? Abang pergi Farah. Abang Tamak itu sendiri semangat atau perasaan nak hak orang lain tu sama perkara-perkara yang tidak diperolehi itu sendiri itu merupakan kemusnahan kepada manusia. Begitu juga dalam kita mencari pendapatan sampingan, kita kena ingat. Bahawa di samping kita mempunyai tanggungjawab kita kepada diri kita, kepada ahli keluarga kita, kepada anak-anak kita, kita kena ingat. Di samping kita berusaha berikhtiar tadi, kan nak cari riski ataupun nak tambah pendapatan sampingan, kita kena ingat jangan kita abaikan tanggungjawab kita kepada isteri kita kepada anak-anak kita. Siang kita bekerja, malam kita bekerja. Hari-hari kita bekerja, hari minggu kita bekerja. Sampai kita mengabaikan tanggungjawab kita kepada isteri kita, kepada anak-anak kita, ini tidak diizinkan oleh syarak. Kita membiarkan anak-anak kita tidak mendapat kasih sayang daripada kita kerana kita dek kerana kita nak mencari pendapatan yang lebih. Ini tak boleh. Ini boleh menghalang, menyebabkan runtuhnya rumah tangga. Menyebabnya perkara-perkara yang tidak elok yang berlaku di dalam masyarakat. Oleh kerana itu, kita kena ingat. Walaupun kita nak cari rezeki yang halal, kita kena ingat bahawa kita mempunyai tanggungjawab kita kepada keluarga kita. Kepada anak-anak kita, kita kena didik isteri kita, didik anak-anak kita. Dan orang yang disebut oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang membawa dosa yang cukup besar, kesalahan yang cukup besar, bila dia bertemu dengan Allah. Nabi SAW menyebut, لا يلقى الله أحد بذنب أعظم من جهالة أهل Seseorang itu tidak bertemu dengan Allah, melainkan membawa satu dosa yang cukup besar. Dia satu dosa yang besar. Dosa apa? Min jahalati ahli. Dia berdosa kerana kejahilan ahli keluarga dia. Mengapa dia ahli keluarga dia jahil? Tidak kenal Islam. Bang kerana kesibukan dia mencari rezeki, kesibukan dia mencari pendapatan tambahan menyebabkan terabainya pendidikan isteri dan anak-anak. Oleh kerana itu kita kena ingat bila kita berusaha, kita berikhtiar, kita kena ingat bahawa jangan kita lupa tanggungjawab hakiki kita kepada ahli keluarga kita. Di samping itu kita kena ingat juga bahawa dalam kita mencari rezeki ataupun pendapatan sampingan ini kita kena ingat kita dapatkan rezeki ini, pendapatan sampingan ini bukan kita nak bermewah-mewah tidak. Bukan nak bermewah-mewah, tetapi yang kita nak daripada pendapatan sampingan ini kita dapat memberi kehidupan yang lebih baik kepada keluarga kita. Kita dapat bernafkah dengan harta yang lebih yang Allah Ta'ala kuniakan kepada kita. Justru itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam suatu hadisnya la hasada illa fitnatain. Rajulun ataahu Allahu al-Qur'an fa huwa bihi ana al-layl wa ana annaha wa rajulun ataahu Allahu mala fa yunfikuhu ana al layli wa ana annaha nahar Atau qala Sabda Rasulullah yang bermaksud tidak boleh hasad tidak boleh dengki melainkan pada dua perkara boleh ada perasaan rasa nak buat juga nak dapatkan juga apa tu yang pertama ialah seorang lelaki yang Allah taala kurniakan kepadanya Quran kurniakan kepadanya Quran faham al-Quran boleh baca al-Quran tapi bukan sekadar dia boleh baca Quran dia boleh memahami al-Quran tetapi dia melaksanakan mengamalnya mengajarnya siang dan malam bukan untuk diri dia saja dia gunakan pengetahuan teras ilmu itu Quran tapi dia tak gunakan Quran itu untuk diri dia dia beramal dia mengajar kepada orang lain dia mendidik orang lain ini boleh kita rasa tak senang hati orang tu pandai Quran aku pun nak pandai boleh orang tu boleh baca tafsir Quran boleh tafsir Quran aku tak boleh aku nak belajar boleh tu kalau kita rasa hasad dari sudut itu ataupun dalam istilah tasawuf disebut ghibta tu boleh yang kedua ialah kita rasa dengki dan hasad ini ialah kerana seseorang yang memiliki harta tapi kita bukan rasa hasad itu kerana sekadar harta tidak tetapi orang tu orang yang dapat harta itu dia dapat menafkahkan harta itu siang dan malam. Harta itu bukan untuk dipegangnya semata-mata. Tetapi digunakan harta itu untuk dinafkahkan ke jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh kerana itulah, bila kita menyebut begitu, bila kita mencari rezeki sampingan ini, kita berusaha dan berikhtiar supaya Allah subhanahu wa ta'ala beri kekuatan kepada kita. Kalau kita dapat sedikit kesenangan itu, kita mendapat rezeki yang lebih itu kita gunakan rezeki itu untuk kita nafkahkan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu dalam Islam kita tengok ada beberapa kefarduan dalam Islam ini boleh kita amalkan ataupun kita laksanakan bila kita mempunyai harta. Contohnya kita menunaikan haji. Bagaimana nak menunaikan haji kalau kita tidak mempunyai harta? Orang nak pergi haji perlukan duit. Maka ini menunjukkan kepada kita bagaimana Islam minta dan seru kepada kita supaya kita berusaha supaya kita dapat menunaikan haji di Baitullah. Kita berusaha berikhtiar sampai satu tahap. Kita boleh pergi, kita boleh ajak isteri kita pergi ke sana. Ini memerlukan kewangan yang besar. Ini menunjukkan Islam suruh kita bekerja satu. Yang keduanya kita tengok dari sudut kefarduan zakat. Zakat ini satu konsep membersihkan harta. Kalau kita tengok dari satu sudut konsep zakat ialah untuk memberi peluang kepada orang fakir dan miskin supaya mereka dapat hidup dengan selesa di dunia ini. Satu. Tetapi dari sudut yang kedua kita dapat lihat bahawa zakat ini mengajar kepada kita supaya dalam kehidupan kita ini kita mendapat satu tahap hidup sampai satu peringkat kita boleh menunaikan zakat. Boleh menunaikan zakat ini bila kita mempunyai pendapatan yang agak baik, kita mempunyai simpanan yang agak baik yang melayakkan kita menunaikan zakat. Ini menunjukkan kalau kita tidak mempunyai rezeki yang banyak ataupun pendapatan yang agak tinggi barangkali kita tidak dapat menunaikan kefarduan zakat. Sebab itu orang Islam, orang yang beriman kepada Allah, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia wajar berusaha berikhtiar sampai satu peringkat dia boleh membayar zakat. Karena itu orang yang menerima zakat pun dia mesti mempunyai suatu semangat, suatu cita-cita bahawa dia bukan selama-lamanya akan menjadi penerima zakat tetapi hendaklah dalam fikiran dia bahawa suatu hari nanti dia akan meningkatkan taraf hidup sampai ke peringkat dia dapat melaksanakan kefarduan yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan perkara yang perlu kita ingat bila Allah taala beri rezeki yang lebih kepada kita jangan kita rasa sombong jangan kita rasa sombong jangan kita rasa ini kita dah hebat kerana ingat bahawa kurniaan rezeki yang Allah Taala berikan kepada kita itu merupakan sebagai suatu kurniaan Allah, suatu ujian Allah. Yang Allah Taala ni boleh tarik bila-bila masa. Sebab yang memberi itu Allah dan yang menarik juga ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu, pernah Ibnu Mas'ud radhiyallahu an memberi pesanan kepada para sahabatnya. Apa kata Ibnu Mas'ud? Kata Ibnu Mas'ud Ma min yawmin illa wa malakun yunadi yabna Adam qalilun yakfik khairun min kaseer yutghik kata ibnu Mas'ud tidak adalah satu hari pun malaikat ada malaikat yang menyeru rupanya setiap hari ada malaikat yang menyeru yabna Adam wahai anak Adam kita lah Wahai anak Adam, qalilun yakfi. Sedikit yang cukup padamu. Rizki yang sedikit tapi cukup dah pada kamu. Cukup untuk diri kamu, cukup untuk ahli keluarga kamu, cukup untuk masyarakat kamu. Khairun lebih baik daripada kathirin yutrib. Lebih baik daripada yang banyak, kurniaan yang banyak yang menyebabkan kamu melampaui batas. Pada asalnya kamu, bila Allah Ta'ala beri sedikit, kamu dapat bersyukur dengan sedikit, kamu menjadi manusia yang baik. Tiba-tiba bila Allah Ta'ala berikan kepada kamu yang banyak, kamu menjadi manusia yang melampaui batas. Karena itu kita kena ingat bahawa setiap pemberian Allah kepada kita itu, kalau sedikit kita syukur, kalau banyak pun kita menambahkan lagi kesyukuran kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. sampingan boleh tak boleh boleh ataupun tidak boleh kita tengok keadaan kalau dia sudah mempunyai pekerjaan tetap dia membuat pendapatan sampingan tapi kalau sampai menyebabkan masa dicuri daripada syarikat yang dia bekerja maka hukumnya haram sampai dia mengabaikan tanggungjawab sebenarnya kepada tempat dia bekerja ini suatu perkara yang patut dijauhi jangan kerana kita katakan kita rasa kita pintar kita rasa kita cerdik kita melarikan diri, kita mengambil masa pejabat 3-4 jam, kita membuat bisnes kita sendiri. Ini sesuatu yang tidak patut berlaku. Kita kena ingat bahawa apa yang kita lakukan sekarang di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini akan dihisap, akan dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semua yang kita lakukan, kecil ke, besar ke, semuanya akan dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang kita hitung barangkali kita hitung yang besar-besar saja tapi Allah tidak Allah taala melihat yang kecil Allah taala melihat yang besar Allah taala melihat yang sulit Allah Subhanahu wa taala melihat yang terang-terangan yang kita lakukan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut bagaimana setiap apa yang kita pakai yang kita minum itu akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ kemudian kamu di hari akhirat nanti kamu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala dengan segala nikmat yang Allah taala kurniakan nabi membuat misalan bagaimana segelas air itu akan dihisap oleh Allah segelas air sejuk akan dihisap oleh Allah apa apa lagi kerja yang kita lakukan di pejabat perniagaan kita hubungan kita dengan manusia semuanya itu akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana itu penting kepada kita kita mencari rezeki yang halal sebagaimana wasiat Luqmanul Hakim kepada anaknya apa nasihat Luqman Luqman menyatakan ya bunai istaim bil kasabil halal anil faqri kata Luqman kepada anaknya hendaklah kamu mencari ataupun kamu mencari rezeki yang halal daripada menghindari diri kamu daripada kefakiran carilah yang halal kerana orang yang bila mendapat orang yang terlalu meminta kepada orang yang dia ni tidak berusaha dan berikhtiar dalam hidupnya dia akan dapat tiga kehinaan tiga kehinaan kehinaan yang pertama ialah lemah agama sebab dia mengharapkan kepada orang pegangan agama imannya tidak berapa kuat kerana dia berharapkan kepada orang sedangkan dalam Islam kita mesti mengharapkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang keduanya wabak fi aqli lemah akal dia asyik meminta dia tak pandai berusaha tak pandai berikhtiar kepada Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiganya ialah pergi ataupun hilang maruahnya memang Orang yang terlalu meminta kepada orang, hari-hari minta kepada orang, dia punya maruah dia agak agak kurang ataupun dia punya kedudukan dia di sisi manusia agak kurang. Kerana itu untuk kita menjaga maruah kita hendaklah kita mencari usaha yang baik, rezeki yang baik supaya dalam kehidupan kita ini kita dapat memberi kehidupan yang baik kepada ahli keluarga kita, kepada masyarakat kita. Sebab itu kita tengok Nabi SAW. alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam pada zaman mudanya pernah kita tengok masa remajanya berniaga. Kemudian ada ketikanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi ra'il ghanam menjadi pengembala kambing. Nak menunjukkan bagaimana kerja yang nampak walaupun nampak remeh, nampak kerja yang tidak hebat mengembala kambing. Nah, itu pun dituntut supaya dalam kehidupan ini tidak mengharapkan kepada orang. Sebab itu ahli sirah menyebut bagaimana Allah Ta'ala mendidik Nabi ni. Allah Ta'ala mendidik Nabi ni mulanya dengan mengembalikan... kambing. Mengapa? Kerana kata ulama sirah nak menunjukkan bagaimana Allah Ta'ala nak didik kepada Nabi supaya dalam kehidupannya, antar hikmahnya, dalam kehidupannya supaya Nabi tidak mengharapkan bantuan orang lain. Supaya Nabi SAW mempunyai pendapat sendiri... Walaupun tak banyak, hanya beberapa kararib hanya hanya beberapa qirat hanya dalam bahasa kita ni dalam beberapa sen saja tetapi itu tidak penting yang penting ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam nak memberi contoh kepada kita bahawa dalam kehidupan kita ni kita wajib berusaha dan berikhtiar agak malang kalau ada dalam masyarakat kita anak-anak muda kita yang tak bekerja yang memilih pekerjaan kita kena ingat dalam Islam tidak ada perkataan menganggur kita orang beriman orang Islam kena berusaha famshu fi manakibiha hendaklah kamu bertebaran mencari berjalan mencari rezeki Allah taala carilah di mana-mana di ladang ke di kilang ke di mana-mana kita kena berusaha kita tidak, tidak boleh berpeluk tubuh di rumah kita mencari kerja-kerja yang kita rasa sesuai dan kita ingat bahawa mencari rezeki menanggung keluarga kita bahkan menanggung diri kita sendiri ini adalah suatu perkara yang wajib mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan kita manusia yang berusaha dan berikhtiar untuk mendapat pendapatan yang berkat di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita kena ingat bahawa pendapatan yang banyak itu bukanlah suatu kebahagiaan, tetapi kalau pendapatan yang banyak yang mendapat berkat dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala itulah yang kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sesuai dengan doa kita, Allahumma aini ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati ya allah ya tuhanku berilah kekuatan pertolongan kepadaku supaya aku dapat ingat kepada kamu dan aku dapat bersyukur kepada kamu dan dapat aku perelokkan ibadah kepadamu begitulah saudara muslimin sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala supaya apa yang saya sebutkan ini menjadi bahan fikir kepada kita pada pagi ini insyaallah aku luqul hadza wastagfirullahal azim wa li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh